telah dua buah video yang memaparkan tindakan kurang bijak daripada individu yang memandang remeh isu keselamatan di jalan raya. Di dalam video pertama memaparkan, sekumpulan lelaki dikatakan telah menggunakan jalan raya sebagai tempat untuk mereka bermain papan selaju. Biarpun tidak berlaku kemalangan, namun tindakan kumpulan ini hampir membahayakan nyawa seorang penunggang motosikal. Hati-hati bang! Bang break bang, break bang! Aduh! Yang kedua bang, yang kedua bang. Di dalam video kedua pula memaparkan tindakan bodoh seorang rider yang secara jelas dilihat menunggang motosikal sambil bersila serta leka bermain telefon bimbit. Tindakan rider tersebut akhirnya memakan diri apabila secara tiba-tiba beliau gagal mengawal motosikalnya dan melanggar kenderaan yang berada di hadapan. Whose mistake is that?